Kalau anak ibu buat macam tu, ibu adakah ibu cakap, amboi, bakar kucing pula dia, macam tu ke ibu buat? Anak ibu bakar kucing hidup-hidup, anak ke cucu ke, bakar kucing hidup-hidup. Ibu sekadar cakap marah tu enggak, amboi, tak baik tak bakar kucing, macam tu ke ibu? Ibu akan buat macam mana? Marahlah ibu kan? Marah. Ibu lembut macam mana pun ibu lembut macam mana pun, ibu akan marah sangat. Ada video, saya kenal satu orang ibu di Kedah, namanya saya panggil Umi Az-Zahra. Umi ni kat Facebook, Umi Az-Zahra ya. Sangat bagus, sangat lembut ibu ni, seorang guru, pencen guru. Boleh pencen lagi kot. Ibu ni, ibu ayah, saya tak pernah tengok dia marah. Tapi ada satu video yang satu orang guru ke, satu orang parents, dia suruh ustazah sekolah agama tu merangkak. Ada tak tengok video tu ibu? Parents suruh ustazah sekolah agama merangkak. Apa ibu rasa? Ibu rasa biasa-biasa ke rasa marah sangat? Ibu, kita ni fitrah kita manusia, kita akan jadi marah dan sebagainya, tengok pada keadaan. Jadi ibu ayah kan, kita tak rasa marah ke pada saya? Saya tak marah ke diri saya. Ibu tak marah ke diri ibu yang mana kita dah tahu, kita baca surah Takwir betapa dahsyatnya keadaan pada hari kiamat, tapi itu baru api dunia, belum api akhirat. Kita tak marah ke diri kita ni ibu ayah, campak diri kita ke dalam api akhirat yang jauh lebih panas daripada api dunia ibu ayah. Jauh lebih panas daripada api dunia. Ibu ayah kita ni, saya, ibu-ibu ramai ni, anak kita, saudara-mara kita sedang mencampakkan diri ke dalam api neraka. Siapa yang cakap ni pun sama, banyak buat salah pada Allah. Kita buat salah pada Allah ibu ayah, sebaik-baik kita adalah yang bertaubat. Bertaubat. Tak ada antara kita ni, tak ada yang tak buat salah. Semua pasti akan buat salah. Mencampak diri ke dalam kebinasaan. Tapi ibu, yang terbaik antara kita adalah orang yang dia sedar je tu, astagfirullahalazim, apa kau buat ni? Kamil, apa kau buat ni Kamil? Allah tak sukalah. Istighfar, astagfirullahalazim. Ibu ayah, kita ni kena jadi satu orang yang sentiasa kembali pada Allah. Pasal tu dipanggil taubah. Apa dia taubah? Taubat ni kembali. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Ta'ala sangat sayang kepada at-tawwabin, orang-orang yang selalu taubat. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat suka kepada orang yang mensucikan hati dia. Suci hati, suci luaran, dalaman pun kita sucikan, luaran pun kita sucikan. Allah sangat suka orang yang macam ni ibu ayah. Jadi mudah-mudahan saya dan ibu-ibu ayah semua sungguh-sungguh selamatkan diri kita daripada api neraka insya-Allah. Kerana api dunia saja sudah sangat menyakitkan. Bayangkan seluruh dunia, lautan terbakar. Bila lautan terbakar, apatah lagi daratan yang memang ada pokok dan sebagainya. Kan? Ibu ayah yang dirahmati Allah. Habis. Jangan. Okey. Qala Ubay bin Ka'b, berkata sahabat bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, situ ayatin qabla yaumil qiyamah. Ada 6 ayat sebelum hari kiamat. Bayanna bainan nasi fi aswaqihim iz dhahaba dha'u syamsi. Ketika mana manusia dekat pasar, tiba-tiba cahaya matahari terpadam. Cahaya matahari terpadam ketika itu. Fa bainahum kadzalik, ketika dalam situasi begitu, cahaya matahari terpadam, iz waqa'at al-jibal ala wajhil ard. Tiba-tiba gunung jatuh. Fataharrakat wattarabat wakhtalatat. Maka gunung tadi hancur, jatuh, maka gunung tadi pun bergerak, hancur dan bergerak. Fafuzi'at al-jinnu ila al-ins, maka dihancurkan manusia sampailah jin, hampir semua. Wal insu ila al-jin. Wa ikhtalatat ad-dawab wat-tayr wal-wuhush. Maka terperanjat manusia, jin terperanjat dan bercampur baur manusia, binatang, burung, bercampur baur semua. Semua sekali bercampur aduk. Manusia, binatang, burung bercampur aduk semua. Famaju ba'duhum fi ba'din. Wa qala Ibnu Abbas fi qawlihi ta'ala, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pada firman Allah Ta'ala, idza syamsu kuwirat, sampai firman Allah Ta'ala, wa idzal jannatu uzlifat isnata asyarata khaslatan. Daripada ayat idza syamsu kuwirat sampailah kepada
sampailah kepada jap, ada noktah. Maaf ibu ya. Okey. Okey, saya silap tadi, saya silap terjemah. Bukan 6 ayat, 6 tanda. Ayat tu terjemah tanda. 6 tanda sebelum hari kiamat. 6 tanda sebelum hari kiamat. Tadi tu. Saya sebut tadi tu 6 tanda sebelum hari kiamat. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, idza syamsu kuwirat sampai wa idza jannatu uzlifat, ada 12 poin. 12 poin. 6 perkara dekat dunia, 6 perkara dekat akhirat. Wasittatu al-ula bainaha biqauli Abi Ka'bin. Okey. Bayannaha biqauli Abi Ka'bin. Okey. Ibu ya. Sittatu al-ula bayannaha biqauli Abi Ka'bin. 6 ayat pertama, 6 poin pertama, maksudnya nak bagi tahu 6 yang kat dunia ni Ubay bin Ka'ab dah bagi tahu tadi yang kita sebut tadi. Ubay bin Ka'ab dah bagi tahu tadi. Dan 6 yang lain pada ayat seterusnya. Okey, apa nak bagi tahu ibu ya? 6 ayat pertama surah At-Takwir ini mengikut Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, itu adalah nak bagi tahu pada kita bagaimana perkara yang akan berlaku sebelum hari kiamat, yang sebelum itu kat dunia, berlaku dekat dunia. Lagi 6 lagi yang kita akan bincang selepas ni, perkara yang akan berlaku lepas habis hancur dunia ni. Boleh faham tak ibu ayahnya tadi? Masya-Allah. Liza zakarallahu ta'ala ma yahduthu ba'da idzin minal ba'thi. Maka ibu ayah, Allah Ta'ala sebutkan pula kat sini apa yang akan berlaku selepas daripada bangkitnya manusia. Faqala, firman Allah Ta'ala seterusnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ayat yang ke-7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idzan nufusu zuwijat wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Okey, 3 ayat dulu. Surahul Azim. Ibu ayah, wa idza an-nufus, wa idza an-nufus. Ulang balik ibu ayah bagi siapa-siapa yang belum ikuti pengajian sebelum ni. Bila kita gunakan iza, menunjukkan peristiwa yang macam mana ibu? Bila kita gunakan iza, menunjukkan peristiwa itu dah berlaku ke belum? Tulis ibu. Belum berlaku ibu Marusah ya. Belum berlaku lagi. Apa yang belum berlaku ni? An-nufus. An-nufus ibu ayah jamak kepada nafsun. Itu saya bagi hari tu ketika mana kita membincangkan Rabbana zalamna anfusana. Ingat tak saya bahaskan Rabbana zalamna anfusana. Pada kalimah anfus itu ia adalah jamak kepada nafsun. Anfus. Jamak kepada nafsun yang saya berikan anfus dalam perbahasan Rabbana zalamna anfusana, anfus tu jamak taksir. Tapi dari segi banyak sikit dia adalah jamak taksir yang memberi banyak ke sikit ibu ya, anfus. Rabbana zalamna anfusana, kalimah anfus banyak ke sikit? Untuk sikit untuk qillah. Sikit ibu, sikit bukan banyak, sikit. Rabbana zalamna anfusana ni doa Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa. Ya Allah, kami telah menzalimi akan diri kami. Diri kami itu berapa orang? 2 orang. Jadi kalau anfus biasanya kita gunakan untuk memberi makna jamak, tapi sedikit, bilangannya tak ramai. Tapi kalau nufus, ibu ayah, nufus, jiwa-jiwa di mahsyar nanti, adakah jiwa-jiwanya sedikit kurang dari 10 ataupun tak terkira banyaknya? Jawapannya tidak terkira banyaknya jiwa-jiwa, seluruh jiwa ni akan dihimpunkan. Jadi wa iza, dan apabila an-nufus, seluruh jiwa manusia. Seluruh manusia lah maksudnya. Seluruh jiwa. Seluruh diri manusia daripada Adam alaihissalam hinggalah akhir zaman. Seluruh jiwa manusia zuwijat. Ibu, apa dia maksud zauj? Apa dia zauj? Zaujun, apa dia? Zaujun. Zai waw jim. Zaujun apa maksud? Pasangan. Betul ibu, pasangan. Okey. Zaujun maksudnya
pasangan. Okey, pasangan. Itu kalau zauj, suami pun boleh kan? Suami boleh, zaujah isteri. Tapi secara asas zauj maksudnya pasangan. Okey. Jadi Bu, dalam bahasa Arab kita ada fi'il daripada zauj tadi, ada fi'il zawwaja. Saya tulis ya. Fi'ilnya zawwaja, waw tu dengan sabdu. Zawwaja, mudhari'nya yuzawwiju. Zawwaja yuzawwiju. Okey. Zawwaja yuzawwiju maksudnya memasangkan. Zawwaja telah memasang, bukan pasang tu install, bukan. Pasang tu maksudnya membuat, telah memasangkan, memberikan pasangan lah macam tu, memasangkan. Okey. Telah memasangkan, maksudnya laki perempuan. Jasad roh, pasangan dia telah memasangkan. Zawwaja mudhari'nya yuzawwiju. Tetapi di sini zuwija. Zuwija dengan ta mati. Okey Bu, jadi zuwija dengan ta mati, zuwijat fi'il madhi ma'ruf ke fi'il madhi majhul Ibu ayah? Fi'il madhi ma'ruf ke fi'il madhi majhul? Fi'il madhi majhul ya Ibu ya, fi'il madhi majhul. Bila fi'il madhi majhul Ibu ayah mesti dimulakan dengan apa? Dengan dimulakan dengan apa? Di, betul Ibu ya. Mesti dimulakan dengan di. Bukan dhammah Ibu Kulsum. Itu barisnya dengan dhammah betul. Baris dengan dhammah zu. Tapi saya kata terjemah. Diterjemahkan dengan di, okey. Maka Ibu ayah apa terjemah zu wijat? Apakah terjemah zu wijat dalam Quran terjemah Ibu ayah? Nampak Ibu, dipertemukan. Dipertemukan lagi. Semua terjemah dipertemukan ke? Dijodohkan. Tak, Ibu Rahim punya dijodohkan tu memang terjemah Ibu ke terjemah Quran Ibu ya? Quran terjemah Ibu? Ibu Rahim punya Quran terjemah tu terjemah sendiri ke Quran terjemah? Ibu Rahim terjemah dijodohkan kan? Daripada Quran terjemah ke ataupun Ibu terjemah sendiri? Kak Mazlin bagus, dipertemukan, disatukan dengan pasangan. Okey, itu bagus terjemahnya. Cuma nak tahu Ibu Rahil punya terjemah tu daripada Quran terjemah ke sendiri punya terjemah Ibu Rahil? Dijodohkan. Dijodohkan macam tak sesuai. Kalau daripada Quran terjemah, begitu Quran terjemah, itu terjemah yang tak sesuai. Boleh Ibu Rahil? Kalau Ibu Rahil terjemah sendiri, itu tak patut. Pasal saya kata, tolong bagi Quran daripada Quran terjemah masing-masing, bukan terjemah sendiri. Tapi kalau itu memang Quran terjemah, itu terjemahan yang kurang. Quran Ustaz. Quran terjemah. Ibu boleh tak tunjukkan dia punya Quran terjemah Ibu? Dia punya cetakan dia? Yang macam mana? Ibu angkat sekejap Qurannya. Keberat besar. Okey tu Quran tu. Okey tak apa Ibu. Terima kasih ya Ibu ya. Okey. Jadi kalau Ibu punya Quran terjemah dijodohkan, dia kurang lah Ibu ya. Dia kurang tepat. Lebih tepat dipertemukan. Jodoh ni lebih pada macam kahwin. Tak sesuai terjemahnya. Pasal ini cerita pasal kiamat. Dijodohkan tu macam tak sesuai. Dipertemukan boleh. Dipasangkan boleh. Dipasangkan dari segi roh dengan jasad. Macam mana nak balik macam tadi? Nak buka balik untuk mak boleh baca. Sini Ibu. Dah ya? Okey. Kemudian Ibu ayah yang dirahmati Allah. Mana tadi? Okey, Ibu Rahim dah boleh mute Ibu ya. Boleh mute dia apa ni? Tutup balik suaranya. Jadi Ibu ayah, zuwijat dipertemukan. Apa yang dipertemukan? Roh dengan jasad dipertemukan. Kan dah dipisahkan. Ketika mati dipisahkan. Nanti bila jasad akan hancur. Kemudian Ibu ayah, nanti pada hari kiamat, jasad ini akan dicantumkan balik. Daripada tulang sulbi kita tu yang tak hancur tu, Allah Ta'ala akan cantumkan balik semua dagingnya, dibalut balik dengan kulitnya, ditiupkan roh balik, kan dicantumkan balik jasad dengan roh. Tapi berada di mana dah masuk? Masa tu dah berada di
alam yang lain, alam yang dipanggil alam mahsyar, kiamat, akhirat, alam akhirat. Okey, Bu Ayah. Jadi apabila jiwa-jiwa disatukan, dipertemukan, ini berlaku selepas mati. Selepas mati ataupun selepas berlakunya kiamat. Selepas berlakunya kiamat. Wa idzal mau'udatu, dan apabila al-mau'udah. Okey, Ibu tengok. Al-mau'udah ni daripada wa'ada ya'idu. Ya, saya tengok. Dia punya fi'il dia kejap, Ibu Ayah ya. Sekejap saya cari. Okey. Betul. Wa'ada ya'idu. Fi'il madhinya wa'ada, fi'il mudhari'nya ya'idu. Wa'ada ya'idu. Okey. Ini tulis Fi'il madhinya wa'ada, saya tulis ya. Wa'ada, fi'il mudhari'nya ya'idu. Ya'idu. Macam ni. Ya. Okey, Bu ya. Wa'ada ya'idu. Wa'ada ya'idu. Apa dia makna wa'ada ya'idu? Maknanya menanam anak perempuan hidup-hidup. Maksudnya. Wa'ada ya'idu, menanam anak perempuan hidup-hidup. Boleh boyah ya, itu fi'il ya. Wa'ada ya'idu. Kalau istilahnya dipanggil wa'dul banat. Dulu ada istilah zaman jahiliah dulu dipanggil wa'dul banat. Menanam anak perempuan hidup-hidup. Tu wal'ayazubillah lah. Jadi dan apabila al-mau'udatu, dia daripada wa'ada ya'idu. Okey, nak tanya Ibu Ayah. Ibu Ayah, wa'ada fi'il madhi sulasi mujarrad ke sulasi mazid fi? Wa'ada sulasi mujarrad ke sulasi mazid fi? Ibu Ayah. Mujarrad ya Ibu, Ibu Nusidah, sulasi mujarrad. Betul ya? Sulasi mujarrad. Jadi Ibu, wa'ada isim fa'il kepada wa'ada sulasi mujarrad, isim fa'ilnya atas wazan apa Ibu? Isim fa'il kepada sulasi mujarrad wa'ada atas wazan apa? Fa'il, betul Ibu, atas wazan fa'ilun ya, fa'ilun. Fa'ilun. Okey? Maksudnya kalau orang yang menanam anak perempuan hidup-hidup, wa'idun. Wa'id. Jangan suka hati je Ibu bagi nama anak Wa'id, Wa'id. Jangan macam best Ustaz, Wa'id, Wa'id ni kan. Padahal Wa'id tanam anak hidup-hidup. Ibu Ayah, kalau isim maf'ul, sulasi mujarrad isim maf'ul atau wazan apa Ibu? Isim maf'ulnya? Bagaimana isim maf'ulnya? Maf'ul, betul Haji Saiful ya, maf'ul juga. Maf'ulun juga. Jadi kalau wa'ada bagaimana isim maf'ulnya? Ibu Ayah, wa'ada bagaimana isim maf'ulnya? Jadi macam mana? Wa'ada. Mau'udun. Mau, mim waw, mau, hamzah, waw dal. Mau'udun. Mau'udun. Itu kalau anak lelaki. Anak lelaki yang di tanah hidup, mau'udun. Kalau anak perempuan? Anak perempuan tambahlah ta marbutah, mau'udatun. Anak perempuan tambah ta marbutah, mau'udah. Jadi wa'ada tadi menanam anak hidup-hidup. Kalau anak yang ditanam anak lelaki, mau'ud. Kalau anak perempuan, mau'udah. Jadi Ibu Ayah sekarang ni, okey, nak tanya Ibu, kalimah al-mau'udatu isim fa'il ke isim maf'ul? Kalimah al-mau'udah isim fa'il ke isim maf'ul? Macam ni Ibu? Isim
Maf'ul kan? Dia adalah isim maf'ul. Okey, Ibu Ayah. Isim maf'ul. Cuba tengok terjemah Ibu Ayah apa dia? Terjemah al-mau'udatu. Apa terjemah al-mau'udatu? Terjemah al-mau'udatu saja. Bayi-bayi perempuan. Okey. Bayi-bayi perempuan saja ke Tuan Haji Wahab? Itu ke? Itu saya nak Ibu Rahil punya bagus. Ibu Rahil punya bagus. Bayi perempuan dikubur hidup-hidup. Itu baru lagi tepat. Kalau bayi perempuan saja, al-mauludah. Al-mauludah. Tapi kalau al-mau'udah, bayi perempuan yang ditanam hidup-hidup. Itu al-mau'udah. Nampak tak ada perempuan. Tapi dikuburkan. Nampak tak? Dikuburkan. Mula dengan di. Itu fi'il madhi majhul. Boleh buat ya? Okey. Dan apabila anak perempuan yang dikuburkan hidup-hidup, su'ilat. Ibu ayah, su'ilat. Kita ada sa'ala. Kita ada fi'il madhi sa'ala yas'alu. Fi'il madhi saya tulis. Okey, kita ada fi'il madhinya sa'ala yas'alu. Jadi ibu-ibu ayah, sa'ala telah bertanya. Yas'alu sedang akan bertanya. Pertanyaan soalan, soal. Kita susun tasrif 3 ni. Sa'ala yas'alu soalan dengan tanwin. Macam kita bincangkan masdar pagi tadi. Isim fa'ilnya orang yang bertanya sa'ilun. Jadi ibu ayah, sa'ala telah bertanya. Kalau su'ila, ditanya. Kalau su'ila ibu ayah terjemahnya ditanya. Okey. Ibu ayah, wa idza al-mau'udatu su'ilat. Apa terjemah su'ilat? Quran terjemah ibu ayah mesti mula dengan di. Ditanya, betul kan? Ditanya. Ditanya. Kenapa mula dengan di? Kerana ini adalah fi'il majhul. Fi'il majhul mula dengan di. Isim maf'ul pun mula dengan di. Al-mau'udah, anak perempuan yang dikuburkan hidup-hidup. Itu al-mau'udah. Tapi kalau su'ilat, fi'il madhi majhul, ditanya. Ibu ayah. Kenapa tambah ta mati dekat su'ilat ibu ayah? Kenapa su'ilat ada ta mati? Kerana yang ditanya itu adalah anak perempuan. Yang ditanya adalah anak perempuan yang dikuburkan tadi. Maka oleh kerana ia fi'il majhul mesti ada naib fa'il. Naib fa'il mesti fi'il kena ikut naib fa'il. Sekarang ni al-mau'udah muannas, maka fi'il majhul pun kena ikut muannas. Perbahasan fa'il dan naib fa'il kita belajar dekat mana ibu? Perbahasan fa'il dan naib fa'il kita belajar dekat mana ibu? Ingat tak kat mana? Dekat mustawa 2, betul Ibu Rahil? Dekat mustawa 2. Boleh ibu ayah insya-Allah ya. Dekat mustawa 2. Okey. Jadi ibu ayah ulang balik, wa idza dan apabila an-nufus jiwa-jiwa manusia, seluruh manusia zuwijat, dipasangkan balik, ditemukan balik dengan apa? Dengan roh masing-masing. Roh tu ditiupkan balik. Dan juga apa lagi berlaku selepas kiamat nanti? Yang berlaku selepas kiamat, 6 ayat pertama sebelum kiamat. Ataupun sebelum akhirat, sebelum akhirat. Sebelum dibangkitkan di akhirat. Ayat seterusnya ini, 2 ayat pertama kita belajar ayat an-nufus zuwijat dan juga wa idzal mau'udatu su'ilat adalah ayat yang bagi tahu perkara yang berlaku selepas akhirat. Berlaku di akhirat maksudnya. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah, apabila al-mau'udah, anak-anak yang dikuburkan hidup-hidup, di tanah hidup-hidup, su'ilat, ditanya. Apa yang ditanya ibu ayah? Apa yang ditanya? Ditanya apa tu? Apa yang ditanya ibu ayah? Apa yang ditanya tu ibu ayah? Okey. Bi ayyi dhanbin qutilat. Kerana dosa apakah mereka semua, atau dosa apakah dia dibunuh? Tapi kita akan bincangkan kenapa mereka dibunuh, ibu kan?
kita akan bincangkan to be continue insya-Allah akan datang. Boleh Bu ya? Kita continue nanti insya-Allah. Okey. Setakat ini saja Ibu Ayah untuk hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Kenapa dia dibunuh kan? Kita akan bincangkan nanti Ibu Ayah. Sambung siri akan datang insya-Allah. Sekali saja Ibu Ayah, mudah-mudahan bermanfaat untuk Ibu Ayah ya. Saya ada minta feedback daripada Ibu Ayah. Feedback ni bukan tujuan apa. Kita nak galakkan, kalau feedbacknya feedback yang baik, kita nak galakkan ramai lagi untuk ikuti pengajian dan dapat manfaat. InsyaAllah Ibu Ayah. Ya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin. Nama-nama Ibu, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.